Yeah! Passar! Oh! Passar! Caiu! Tira, caiu! Ok! Nada caiu, cara! Ok! Vai, vai! Yeah! Vai! Mantap! Mantap! Besar sekali. Besar. Satu, besar. Oh, somasi. Somasi. Besar. Besar. Mantap. 10 kilo. 10 kilo. Wow. 10 kilo. Oh. 10 kilo. Mantap. Besar. 10 kilo. Besar. 10 kilo. Oh, ya. Yeah. 10 kilo. Tongku. 10 kilo. Besar. 10 kilo. 10 kilo. Mantap. No 10. Hey, berapa? Wow. Berapa? 11. 11 kilo. 11 kilo. Yeah. Mantap. 11 kilo. Black bass. 11. Yeah. 11 kilo. 11 ya. Yes. Okay, put him back in the water. Okay. Bye bye. Go. Go. Mantap. Yeah.